Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله يا رحمن يا رحيم. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita berjumpa kembali di dalam majelis ilmu kita setiap hari Jumat pukul 3.15 dan insyaallah dalam majelis ilmu kita di petang hari ini kita akan mengupas ayat 21 sehingga ayat yang ke-22 dari surah Al-Ahzab. Sepatutnya kita bahas ayat-ayat ini pada pertemuan yang lepas, tapi qaddarallah wa ma syaa fa'al. Allah dah tentukan yang lain dan apa yang Allah Subhanahu wa taala tentukan bagi kita mesti ada kebaikannya dan mesti itu yang terbaik. Dan kita yakin keikhlasan kita untuk menuntut ilmu, niat yang ikhlas sudah mendapatkan balasan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seperti biasa, majelis ilmu ini akan menjadikan tafsir Ibnu Katsir sebagai rujukan utama dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan minggu lepas nota tafsir untuk ayat yang ke-21 dan ayat yang ke-22. Dan dalam majelis ilmu ini seperti biasa, jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan, ada apa-apa soalan, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Soalan boleh ditulis di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan boleh buka mikrofon untuk terus bertanya jika ada apa-apa soalan berkaitan dengan tajuk, berkaitan dengan pembahasan yang insya-Allah kita akan kupas. Jika ada soalan yang lain, boleh tuan-tuan dan puan-puan menunggu sehingga akhir pertemuan nanti. Surah Al-Ahzab masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Dan di dalam mushaf Al-Quran kita boleh jumpai surah ini pada susunan yang ke-33. Tema utama dari surah Al-Ahzab adalah berserah diri kepada ketetapan, kepada takdir Allah Subhanahu wa taala dan juga berserah diri kepada syariat agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita. Berserah diri kepada ketetapan Allah Subhanahu wa taala maksudnya kita ridha pada qada dan qadar. Berserah diri kepada syariat Allah Subhanahu wa taala maksudnya adalah kita tunduk kepada agama, kepada syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi undang-undang di dalam kehidupan kita.
Isi kandungan dari surah Al-Ahzab boleh kita ringkas kepada dua isi kandungan utama. Yang pertama adalah seruan untuk Nabi, seruan kepada orang-orang yang beriman. Dan yang kedua adalah ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan untuk memantapkan keimanan kita. Pada bahagian yang pertama, jika kita perincikan, boleh kita perincikan dengan perincian seperti ini, dan ini dah beberapa kali kita ulang. Kita boleh terus tengok pada bahagian yang kelima, di mana mula dari ayat 21, dan itu ayat yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Isi kandungannya adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah contoh ikutan yang terbaik. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah contoh ikutan yang terbaik. Ini ayat yang kita akan kupas, di mana Allah Subhanahu Wa Taala pada ayat ini berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Terjemahan di sini, sungguh adalah bagi kamu pada diri Rasulullah contoh ikutan yang baik, yaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan Allah dan hari akhir, serta banyak menyebut dan mengingat Allah. Perkataan laqad yang di sini kita terjemahkan dengan maksud sungguh. Pada sebahagian terjemahan ia akan diterjemahkan dengan maksud demi sesungguhnya. Demi sesungguhnya. Kenapa ada perkataan demi pada sebahagian terjemahan? Ia mengikut kepada satu kaidah di dalam bahasa Arab, bahwa huruf lam, seperti yang kita jumpai pada permulaan ayat ini, huruf lam yang ditambahkan dengan perkataan qad, huruf lam lazimnya disebutkan dalam ayat yang berbentuk sumpah. Lazimnya disebutkan di dalam ayat yang berbentuk sumpah. Maka sebagian ulama bahasa Arab menamakan dia sebagai lam al-muti'ah lil qasam. Lam yang menandakan di dalamnya terkandung sumpah. Sebagai contoh misalnya, tuan-tuan dan puan-puan, hafal surah Al-Asr. Di dalam surah Al-Asr Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wal 'asr innal insana lafi khusr." Wal 'asr, demi masa. Ini adalah sumpah. Kemudian pada ayat selepasnya Allah Subhanahu wa taala sebutkan, "Innal insana", sesungguhnya manusia. Lafi, ada huruf lam sebelum perkataan fi. Fi bermaksud berada di dalam, khusr bermaksud kerugian. Fi khusr, dalam kerugian. Tapi ada huruf lam yang bermaksud sungguh, lam yang bermaksud benar-benar, dan kita nampak di situ huruf lam memang disebutkan selepas ada sumpah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan sebelumnya. Sehingga pada sebagian terjemahan, karena kaidah tersebut, laqad diterjemahkan dengan maksud demi sesungguhnya. Kenapa ada perkataan demi? Karena lazimnya huruf lam seperti yang dijumpai di dalam permulaan ayat ini disebutkan selepas sumpah, selepas al-qasam. Laqad, sungguh, kana lakum, adalah lakum untuk kamu semua, bagi kamu semua, fi Rasulillah, pada Rasulullah, pada diri Rasulullah, uswah, contoh ikutan, uswah, contoh ikutan, hasanah, yang baik. Lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, bagi kamu semua, pada Rasulullah, pada diri Rasulullah ada contoh ikutan yang baik. Bagi kamu semua, tapi tentunya di antara kamu semua, siapakah orang-orang yang mahu menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh ikutan yang terbaik? Allah Subhanahu wa taala perincikan bahwa maksud dari kamu semua yang menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh ikutan yang terbaik adalah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Orang yang sentiasa berharap Allah dan berharap hari akhir. Tidak semua di antara kamu
menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh ikutan yang baik. Ada sebahagian dari kamu yang tidak mahu menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam contoh ikutan yang baik. Ada sebahagian dari kamu yang hanya mengambil sebahagian dari kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh kehidupan yang baik. Sekejap, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, saya ulangi sekali lagi. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Liman, li bermaksud untuk, bagi. Man bermaksud sesiapa. Kana adalah, tak perlu diterjemahkan. Yarju, berharap. Allah, berharap Allah. Wal yawmal akhir, dan hari akhir. Artinya, pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada contoh ikutan yang baik untuk kamu semua. Tapi di antara kamu semua, tidak semua di antara kamu jadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai ikutan yang terbaik, sebagai contoh ikutan yang baik. Maknanya ada di antara kamu yang tidak mahu jadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh ikutan yang baik, maka Allah Subhanahu Wa Taala khususkan di antara kamu yang menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh ikutan yang baik adalah orang-orang yang berharap Allah, orang-orang yang berharap hari akhir. Karena sebahagian dari kamu meskipun mencontohi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi hanya mencontohi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada sebahagian perkara sahaja, tidak mencontohi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada perkara yang lain. Ramai orang, dan ini adalah satu perkara yang baik, satu perkara yang betul, menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh teladan yang baik dalam ibadah. Mereka mengatakan kita hanya melakukan ibadah yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sahaja. Satu prinsip yang asasnya adalah baik, tapi jika kita hanya menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh teladan yang baik hanya dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maknanya itu hanya sebahagian pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bukan sahaja ada ibadah-ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bentuk solat, dalam bentuk membaca Al-Quran, dalam bentuk berzikir, dalam bentuk ibadah haji dan umrah, tapi juga pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada bentuk-bentuk akhlak, ada budi pekerti yang baik, ada kesopanan, ada tutur bahasa, ada budi bahasa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka perkara tersebut pun kita sebagai orang yang beriman, sebagai orang yang berharap Allah, berharap hari akhir, patut menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh ikutan yang baik. Sehingga
akan terasa sangat pelik ketika seseorang zahir dirinya mengikuti sholat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi akhlaknya tidak mengikuti akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sangat pelik jika seseorang melakukan ibadah haji mengikut cara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi akhlak dan budi pekerti dia sepanjang perjalanan haji tidak mengikuti budi bahasa, tidak mengikuti kesopanan, tidak mengikuti akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang tadi kita maksud bahwa ada orang yang menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh ikutan yang baik pada sebahagian perkara dan tidak menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam contoh ikutan yang baik pada perkara-perkara yang lain. Sepatutnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi contoh ikutan yang baik pada semua perkara yang Allah Subhanahu wa taala tugaskan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk sampaikan kepada umat manusia dan apa yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kepada umat manusia. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ditugaskan untuk menyempurnakan akhlak, maka sudah sepatutnya jadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh ikutan yang terbaik pada akhlak. Wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sungguh engkau wahai Rasulullah berada pada akhlak yang agung. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tidaklah kami mengutus engkau melainkan sebagai rahmat dan kasih sayang untuk seluruh alam. Jika kita tidak menjadi kasih sayang untuk seluruh alam, jika kita tidak menjadi rahmat bagi seluruh alam, maka ada bahagian pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang tidak lagi kita jadikan sebagai contoh ikutan yang baik. Liman kana yarjullah, bagi sesiapa yang mengharapkan Allah, wal yaumal akhir, dan hari akhir, wa dzakarallaha katsira, dan banyak menyebut serta mengingat Allah. Kita akan kupas pembahasan ini pada masanya nanti ketika kita kupas bahagian akhir dari ayat ini. Kita akan mulakan pada bahagian yang pertama. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala beliau mengatakan ayat yang mulia ini adalah prinsip besar dalam mencontohi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada perkataan, pada perbuatan dan keadaan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan sahaja pada solat, bukan sahaja pada puasa, bukan sahaja pada ibadah umrah, bukan sahaja pada ibadah haji, tapi pada semua cara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bertutur, perbuatan keseharian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang Allah Subhanahu Wa Taala jadikan akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai akhlak yang menjadi panduan bagi kita, serta keadaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh sebab itu, Allah memerintahkan para sahabat untuk mencontohi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pada hari peperangan Ahzab dalam kesabaran, ketabahan, keteguhan, perjuangan, dan penantian baginda terhadap pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Nyata dari apa yang diperincikan oleh Imam Ibnu Katsir di sini menunjukkan kepada kita bahwa ayat yang tengah kita baca ini bukan sahaja menunjukkan bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah contoh ikutan yang baik pada ibadah yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kepada kita. Tapi Al-Imam Ibnu Katsir tegaskan bahwa ayat ini adalah perintah dari Allah kepada para sahabat untuk mencontohi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Perintah kepada kita untuk mencontohi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukan saja di dalam solat, tapi pada kesabaran, ketabahan, keteguhan, perjuangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersama dengan para sahabat untuk mempertahankan Madinah dari pasukan Al-Ahzab. Perjuangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersama dengan para sahabat untuk mempertahankan umat Islam. Perjuangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat untuk mempertahankan agama Allah. Dan
penantian baginda terhadap pertolongan dari Tuhannya dengan sabar, dengan penuh keyakinan Rasulullah SAW menanti pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah berjanji untuk memberikan kemenangan kepada Rasulullah SAW dan orang-orang yang beriman. Allah berfirman kepada mereka, para sahabat yang ketika itu resah, gelisah, bergoncang, bergegar karena ketakutan dan keliru dalam urusan mereka pada hari peperangan Al-Ahzab, dengan mengatakan, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh adalah bagi kamu semua pada diri Rasulullah SAW contoh ikutan yang baik. Yaitu ayat ini menyuruh para sahabat, ayat ini menyuruh kita semua orang-orang yang beriman untuk mencontohi dan mengikuti sifat-sifat mulia baginda sallallahu alaihi wasallam. Kesempurnaan agama ada pada akidah, kesempurnaan agama ada pada ibadah, kesempurnaan agama ada pada akhlak dan muamalat. Dan semua perkara ini telah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita tentang akidah yang benar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita ibadah dan penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contohkan dan ajarkan kepada kita bagaimana kita berakhlak kepada sesama manusia, bagaimana kita berakhlak kepada makhluk-makhluk Allah yang lain, bagaimana kita berakhlak kepada diri kita, bagaimana kita berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga telah menjelaskan kepada kita hukum hakam, adab-adab berkaitan dengan muamalat, interaksi antara sesama manusia, sama ada sesama orang Islam ataupun interaksi dengan orang-orang bukan Islam. Mengapa kamu tidak menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh? Mengapa kamu tidak mencontohi dan mengikuti sifat-sifat mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kamu semua orang-orang yang beriman disuruh untuk menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh teladan yang baik. Tapi adakah semua orang yang beriman menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh teladan yang baik? Banyak di antara orang-orang yang beriman lebih suka untuk mengikuti gaya kehidupan orang lain berbandingkan dengan jalan hidup yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara makan kita, adakah mengikut cara makan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau mengikut kepada norma-norma yang diajarkan oleh orang lain yang sebahagian darinya bercanggahan dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mengapa kamu tidak mencontohi dan mengikuti sifat-sifat mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Juga kita dah bahas tadi bahwa orang yang beriman sepatutnya mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada semua perkara yang kita sebutkan tadi. Pada akidah keimanan, pada ibadah dan penghambaan diri, pada akhlak dan sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada muamalat dan interaksi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan orang lain. Tapi golongan yang tentunya mahu jadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh teladan yang baik adalah orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di penghujung ayat ini. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir, yaitu orang yang sentiasa mengharapkan Allah dan hari akhir. Mengharapkan Allah maksudnya adalah mengharapkan petunjuk dari Allah. Mengharapkan Allah maksudnya adalah mengharapkan pertolongan dari Allah. Mengharapkan Allah Subhanahu wa taala maksudnya adalah mengharapkan kemudahan dari Allah. Mengharapkan Allah maksudnya adalah mengharapkan balasan pahala dari Allah. Itu maksud mengharapkan Allah. Mengharapkan Allah juga bermaksud mengharapkan perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala di akhirat.
Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah menyebutkan kepada kita bahwa orang-orang yang beriman akan melihat wajah Allah di akhirat nanti. Kenikmatan yang paling besar yang akan didapatkan oleh orang-orang yang beriman di akhirat nanti bukanlah kenikmatan surga. Kenikmatan yang terbesar bukanlah kenikmatan sungai-sungai di dalam surga. Kenikmatan yang terbesar bagi orang-orang yang beriman di akhirat nanti adalah ketika Allah Subhanahu wa taala memperkenankan mereka untuk melihat Allah Subhanahu wa taala. Liman kana yarjullah, bagi sesiapa yang mengharapkan Allah. Wal yaumil akhir, dan mengharapkan hari akhir. Apa maksud mengharapkan hari akhir? Mengharapkan hari akhir maksudnya adalah mengharapkan balasan pahala di hari akhir. Mengharapkan hari akhir maksudnya adalah mengharapkan keampunan di hari akhir. Mengharapkan hari akhir maksudnya adalah mengharapkan syafaat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di hari akhir. Mengharapkan hari akhir maksudnya adalah mengharapkan agar semua amal perbuatan yang kita lakukan di dunia ini akan kita jumpai balasan baiknya di hari akhir nanti. Wa dzakarallaha katsira, dan juga orang yang banyak menyebut dan mengingat Allah. Perkataan zakarallah yang boleh kita terjemahkan dengan maksud berzikir kepada Allah, hakikat dari perkataan ini ia boleh bermaksud menyebut. Dan menyebut Allah Subhanahu wa taala boleh dengan membaca firman-firman Allah, membaca Al-Qur'an. Membaca Al-Qur'an adalah bentuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Menyebut Allah Subhanahu wa taala boleh dalam bentuk kita berdoa kepada Allah. Kerana dalam kita berdoa kepada Allah, kita akan menyebut banyak nama Allah dalam doa kita. Kerana hakikat dari doa adalah menyeru. Maka masa kita berdoa, kita akan menyeru Allah Subhanahu wa taala, sehingga doa adalah bahagian dari menyebut Allah. Di antara menyebut Allah Subhanahu wa taala juga adalah dengan membaca zikir-zikir yang di dalamnya mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam banyak mengajarkan kepada kita zikir-zikir yang cantik untuk kita baca. Kita boleh membaca Subhanallah, kita boleh membaca Alhamdulillah, kita boleh membaca Allahu Akbar, kita boleh membaca La ilaha illallah, dan banyak zikir-zikir yang lain. Sama ada zikir yang mutlak. Apa maksud zikir yang mutlak? Zikir yang mutlak adalah zikir yang tidak berkaitan dengan masa dan keadaan. Boleh dibaca, boleh diucapkan bila-bila masa. Ia boleh kita namakan sebagai zikir mutlak. Zikir yang tidak berkaitan dengan masa dan keadaan. Ada zikir-zikir tertentu yang berkaitan dengan masa, ada zikir-zikir tertentu yang berkaitan dengan keadaan. Maka zikir-zikir yang berkaitan dengan masa, zikir-zikir yang berkaitan dengan keadaan, cantiknya adalah kita baca mengikut kepada masa dan keadaan yang diajarkan dan dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Zikir pagi tentu tidak kita baca di tengah malam. Zikir petang tentu tidak kita baca selepas solat subuh. Itu maksud ada zikir yang berkaitan dengan masa. Zikir untuk masuk masjid tidak akan kita baca ketika kita nak masuk tandas. Ada doa dan zikir untuk kita masuk pasar, tentunya tidak akan kita baca ketika kita nak memulakan majlis ilmu, kerana ia berada pada keadaan-keadaan yang berbeza. Meskipun semua itu adalah zikir-zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Makna yang pertama adalah berzikir dengan menyebut nama Allah dengan bentuk-bentuk contohnya yang telah kita sebutkan. Membaca Al-Quran, berdoa, berzikir, mengagungkan dan menyebut nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Kemudian perkataan zikir juga boleh bermaksud mengingat. Perkataan zikir juga boleh bermaksud mengingat. Maka meskipun ia satu perkataan, ia kita terjemahkan di sini dengan dua makna, menyebut dan mengingat Allah.
Kerana berzikir kepada Allah juga bermaksud mengingat Allah, meskipun mulut tidak mengucapkan nama Allah. Apa maksudnya? Maksudnya adalah ketika kita berada dalam keadaan berpuasa, beberapa masa lagi kita akan masuk ke dalam bulan Ramadan, dan kita akan tahu bahawa apabila kita tengah berpuasa, kita diharamkan untuk makan, kita diharamkan untuk minum di siang hari, mula dari terbit fajar sehingga terbenam matahari. Ketika kita berada keseorangan di mana tiada sesiapa pun manusia yang melihat kita, tiada sesiapa pun manusia yang nampak kita, tapi kerana kita mengingat Allah, maka kita tidak akan minum, kita tidak akan makan, meskipun tiada seorang manusia yang melihat kita. Kenapa? Sebab kita mengingat Allah. Maka sepanjang kita berpuasa, yang kita menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang Allah Subhanahu wa taala haramkan, itu adalah berzikir kepada Allah. Berzikir kepada Allah pada ayat ini boleh kita fahami dengan dua makna itu. Artinya berzikir dengan lisan dan berzikir dengan keadaan diri kita. Ketika kita berada di tempat yang orang tidak melihat kita apabila kita mencuri, orang tidak nampak kita ketika kita mengambil barang milik orang. Tapi kerana kita takut kepada Allah, kita tidak menceroboh barang milik orang lain. Maka itu adalah maksud dari kita mengingat Allah. Meskipun mulut kita bukan tengah menyebut subhanallah, subhanallah. Tapi perbuatan kita menunjukkan bahawa kita tahu bahawa Allah melihat kita. Kita tahu bahawa Allah mengetahui apa yang kita lakukan, meskipun manusia-manusia yang lain tidak melihat kita. Itulah maksud berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Okey, ada soalan berkaitan dengan zikir pagi dan petang. Zikir pagi dan petang. Zikir pagi dan petang. Zikir pagi ni masanya adalah mula dari fajar sehingga tengah hari. Zikir pagi boleh kita baca bila-bila masa antara fajar dengan tengah hari. Kemudian zikir petang pula antara asar sehingga kita tidur di malam hari. Itulah waktu yang dinamakan sebagai al-masa. Maka zikir tersebut dia tak mesti dibaca selepas solat subuh. Boleh dibaca sebelum solat subuh di waktu fajar, boleh dibaca pada waktu duha sebelum tengah hari. Dan zikir petang pun mana-mana yang kita lapang masa antara waktu asar sehingga kita tidur di malam hari, itulah tempoh masa untuk membaca zikir di petang hari. Kita kembali kepada apa yang disampaikan oleh Imam Ibn Katsir. Imam Ibn Katsir kemudian mengatakan, kemudian Allah memberitahu tentang hamba-hambanya yang beriman, yang membenarkan janji Allah kepada mereka, yang meyakini bahawa kesudahan yang baik adalah milik mereka di dunia dan di akhirat. Artinya, selepas Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada kita bahawa orang-orang yang beriman, orang-orang yang berharap Allah, orang-orang yang berharap hari akhir, orang-orang yang banyak menyebut dan mengingat Allah patut menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh ikutan yang baik. Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada kita tentang keadaan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemantapan keimanan mereka ketika Allah Subhanahu wa taala uji mereka dalam peristiwa perang Ahzab. Mereka yakin akan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka yakin bahawa kesudahan dan kemenangan mesti Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang-orang yang beriman. Kebaikan, kesudahan yang baik mesti Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang-orang yang beriman di dunia dan di akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadza ma wa'adana Allah wa rasuluh." Walamma, wa dan lamma, ketika atau pada masa. Walamma, dan ketika dan pada masa. Ra'al mu'minun,
orang-orang beriman melihat. Ro'a bermaksud melihat, ro'a bermaksud nampak. Ketika orang-orang beriman melihat Al-Ahzab. Al-Ahzab maksudnya adalah pasukan sekutu, pasukan musuh yang datang untuk menyerang Madinah. Yang telah kita ceritakan tentang kisah tersebut di dalam majlis ilmu beberapa masa yang lepas. Artinya, orang-orang Yahudi berhasil menghimpunkan orang Arab untuk menyerang Madinah. Orang-orang Yahudi berhasil menghimpunkan ramai kabilah Arab untuk mereka bersama-sama datang menyerang Madinah. Maka pasukan itu dinamakan sebagai Al-Ahzab, sekutu. Karena bukan sahaja terdiri dari masyarakat Quraisy, bukan sahaja terdiri dari penduduk Mekah, tapi juga kabilah-kabilah Arab yang lain yang dengan hasutan orang-orang Yahudi berhasil berhimpun dan berhasil menyatu, bersekutu untuk bersama-sama menyerang Madinah. Ketika orang-orang yang beriman tahu akan kedatangan pasukan Al-Ahzab, dalam keadaan tentu hati mereka takut, dalam keadaan mereka bergetar, tapi mereka tahu bahwa ini adalah sesuatu yang Allah telah janjikan. Betulkah Allah telah berjanji kepada mereka, kepada para sahabat tentang perkara ini, sehingga sampailah mereka mengatakan, hadza ma wa'adanallahu wa rasuluh. Ini adalah apa yang telah dijanjikan oleh Allah dan Rasul-Nya. Al-Imam Ibnu Katsir menyebutkan kepada kita dari sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas, dan murid beliau yaitu Qatadah. Keduanya berkata, yang dimaksudkan adalah apa yang Allah Subhanahu wa taala janjikan di dalam surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah di antara surah-surah pertama yang diturunkan di Madinah. Sehingga ayat-ayat di dalam surah Al-Baqarah sudah lebih awal diturunkan kepada Rasulullah SAW, dibaca oleh para sahabat dan dihafal oleh sebahagian dari sahabat Nabi SAW sebelum ada peristiwa Al-Ahzab. Sehingga apa yang disebutkan di dalam surah Al-Baqarah telah mantap difahami oleh sebagian besar sahabat Rasulullah SAW, di mana pada salah satu ayat di dalam surah Al-Baqarah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan satu janji. Sahabat Nabi Ibnu Abbas mengatakan yang dimaksud adalah janji Allah Subhanahu wa taala pada surah Al-Baqarah ayat 214. Saya akan baca ayatnya dan saya akan terjemahkan langsung. Jika terjemahannya tak berapa cantik, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok kepada terjemahan yang cantik yang ada di bawah. Am hasibtum, ataukah kamu semua menyangka, an tadkhulul jannah, yang kamu semua boleh masuk ke dalam syurga. Walamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum, dan belum lagi sampai kepada kamu contoh keadaan seperti golongan orang-orang yang telah datang sebelum kamu. Masat humul ba'sa wa dharra, mereka ditimpa dengan peperangan dan kesusahan. Wa zulzilu, mereka digoncangkan. Hatta yaqula ar-rasulu walladzina amanu ma'ah, sehingga Rasul dan orang-orang yang beriman, orang-orang yang beriman bersamanya berkata, mata nasrullah, bilakah datang pertolongan dari Allah. Ala inna nasrallahi qarib, ketahuilah sesungguhnya kemenangan dan pertolongan Allah adalah dekat. Dalam ayat ini telah diturunkan jauh sebelum diturunkan surah Al-Ahzab, sebelum terjadi peristiwa Al-Ahzab. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepada orang-orang yang beriman bahwa akan datang kepada mereka satu masa seperti keadaan yang menimpa umat terdahulu, peperangan dan kesusahan, dan mereka akan digoncangkan dengan goncangan yang dahsyat. Sehingga pada keadaan goncangan seperti itu, Rasulullah dan orang-orang yang beriman, mereka akan mengatakan, ya Allah, bilakah pertolongan darimu akan datang? Allah menjawab,
ketahuilah sesungguhnya kemenangan, sesungguhnya pertolongan dari Allah adalah dekat. Artinya, Allah telah menjanjikan kepada Rasulullah dan kepada para sahabat, kepada orang-orang yang beriman yang duduk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa mereka akan diuji dengan al-ba'sa wa dharra, dengan peperangan, dengan kesusahan, dengan keadaan yang menggoncang mereka. Dan di akhir ayat Allah Subhanahu wa taala tegaskan bahwa sesungguhnya kemenangan dari Allah adalah dekat, pertolongan dari Allah adalah dekat. Sehingga ketika mereka menyaksikan kedatangan pasukan Al-Ahzab, di mana penduduk Madinah pada ketika itu rasa tergoncang, penduduk Madinah pada ketika itu rasa takut, mereka dengan mantap, dengan yakin mengatakan, hadza ma wa'adanallahu wa rasuluh. Inilah apa yang dijanjikan kepada kami oleh Allah dan Rasulnya. Allah telah menurunkan ayat di dalam surah Al-Baqarah tentang perkara ini. Dan Rasulullah SAW telah bacakan ayat itu kepada kami. Rasulullah SAW telah mengajarkan perkara itu kepada kami. Ujian akan datang yang Allah Subhanahu wa taala dengannya menguji orang-orang yang beriman, dan Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada mereka pertolongan yang dekat. Yaitu inilah yang dijanjikan oleh Allah dan dijanjikan oleh Rasul-Nya kepada kami berupa ujian, cobaan, dan dugaan yang diikuti dengan kemenangan yang dekat. Perkara seperti ini akan selalu berulang dalam kehidupan umat Islam. Pada masa Rasulullah SAW beberapa kali perkara ini berulang. Dalam sejarah umat Islam, perkara seperti ini akan sentiasa berulang. Pada masa kita, umat Islam di sebahagian negeri Islam mengalami perkara yang sama, tapi kesudahannya sudah tentu adalah kesudahan yang sama. Ala inna nasrallahi qarib. Sudah tentu pertolongan dan kemenangan dari Allah adalah dekat. Wa sadaqallahu wa rasuluh. Dan benarlah apa yang telah dijanjikan oleh Allah, apa yang telah dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ungkapan sadaqallah adalah satu ta'bir Qur'ani. Ungkapan sadaqallah adalah ta'bir Qur'ani. Maksudnya adalah dia adalah satu ungkapan yang diajarkan di dalam Al-Qur'an. Maka ungkapan seperti ini banyak diucapkan oleh para sahabat. Mengucapkan sadaqallah atau sadaqallahu wa rasuluh. Mengucapkan perkataan sadaqallah adalah ungkapan yang diajarkan di dalam Al-Quran dan banyak diamalkan oleh umat Islam pada masa para sahabat dahulu. Khususnya ketika mereka menyaksikan peristiwa-peristiwa terjadi benar sebagaimana apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an. Apabila terjadi pada kita satu perkara yang seperti yang digambarkan di dalam Al-Qur'an, maka ucapkanlah sadaqallah, benar Allah. Jika terjadi pada diri kita sesuatu seperti yang digambarkan di dalam hadis Nabi SAW, ucapkanlah sadaqallahu wa rasuluh, benar apa yang Allah firmankan, benar apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an pernah diberitakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang sesuatu yang akan terjadi. Ketika perkara tersebut terjadi, maka Ali bin Abi Thalib akan mengucapkan perkara yang sama, sadaqallahu wa rasuluh. Ketika kita menyaksikan kebenaran dari apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita, maka ungkapan yang cantik untuk kita ucapkan mengikut kepada ta'bir Qur'ani adalah sadaqallahu wa rasuluh. Wa mazadahum illa imanan wa taslima, dan itu tidak memberi sebarang kesan kepada mereka selain dari menambahkan keimanan dan berserah diri tentunya kepada Allah. Perkataan wa bermaksud dan, ma bermaksud tidak, wama dan tidaklah, zadahum, zada bermaksud menambah, hum bermaksud mereka, wama zadahum dan tidaklah menambah mereka. Tidaklah
perkara yang mereka alami, kesusahan dalam perang Ahzab yang mereka alami, perjuangan yang mereka lakukan, tidaklah semua perkara tersebut menambah mereka illa kecuali imanan, keimanan, wa taslima, perkataan taslim bermaksud penyerahan diri, mereka bertambah keimanan mereka dan mereka bertambah penyerahan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan perkataan taslim ini diantara perkataan yang menjadi menjadi bahagian dari tema utama dari surah Al-Ahzab yang tadi kita sebutkan di permulaan. Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala mengatakan, ayat ini adalah bukti iman boleh bertambah dan menjadi kuat mengikut keadaan manusia. Apa maksud iman boleh bertambah dan menjadi kuat mengikut kepada keadaan manusia? Semakin banyak ilmu yang didapatkan oleh seorang manusia, akan bertambah kuat keimanannya. Semakin banyak amal kebaikan yang dilakukan oleh manusia, semakin mantap dan kuat keimanannya. Semakin banyak ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia dan manusia bersabar dengan ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan, maka semakin bertambah keimanan. Itu maksud iman boleh bertambah dan menjadi kuat mengikut keadaan manusia. Sebagaimana pandangan majoriti umat Islam, majoriti ulama, bahwa iman boleh bertambah dan berkurang. Jika ia boleh bertambah dengan ilmu, dia akan berkurang dengan kejahilan. Macam mana boleh berkurang dengan kejahilan? Sebab kita mendengar orang menyebutkan keraguan tentang agama, kita tak ada ilmu, berkuranglah keimanan kita. Apa maksud? Masuk sedikit demi sedikit keraguan di dalam hati kita. Sebab ada kemusykilan di dalam agama, kita tiada ilmu padanya. Kemudian yang kedua, jika iman bertambah dengan amal kebaikan, maka iman akan menjadi kurang. Iman akan menjadi lemah jika sedikit amal kebaikan kita. Jika berkurang amal kebaikan kita. Dan itu yang akan kita rasa ketika masuk bulan Ramadan, banyak amal kebaikan yang kita lakukan, maka keadaan keimanan kita akan naik. Lepas habis bulan Ramadan, kita tinggalkan banyak kebaikan yang kita buat, kita pun rasakan keimanan kita akan turun. Dan yang ketiga, dengan ujian. Jika ujian yang diberikan oleh Allah, kita hadapi dengan kesabaran, akan bertambah keimanan kita. Maka sebaliknya, jika ujian dari Allah, kita tidak hadapi dengan kesabaran, semakin lemah dan semakin rendah nilai keimanan diri kita. Maka maksud dari ayat ini adalah keadaan kesempitan dan kesulitan yang mereka hadapi itu tidaklah menambah mereka kecuali keimanan kepada Allah, ketundukan kepada perintah-perintah Allah dan ketaatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Susah keadaan Rasulullah dan para sahabat dalam perang Ahzab dahulu. Sehingga pernah satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat terhalang untuk melakukan sholat asar, maghrib dan isya. Sehingga pada keadaan yang panah menyerang dari banyak halang, dalam keadaan di mana tombak musuh selalu dilemparkan ke tempat-tempat umat Islam, Rasulullah SAW terpaksa pada keadaan itu, pada hari itu, Rasulullah SAW dan para sahabat sholat asar, maghrib dan isya pada waktu isya. Tentunya itu wajar bagi Rasulullah dan para sahabat yang tengah berada dalam keadaan seperti dalam perang Ahzab. Adakah keadaan kita di pejabat sama seperti keadaan Rasulullah dan para sahabat dalam perang Ahzab? Yang terkadang keadaan kita yang tidak ada sedikit pun kesusahannya itu boleh menghalang kita untuk melakukan sholat pada waktu yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan.
Semoga kita tidak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ujian yang berat seperti yang Allah timpakan kepada para sahabat. Semoga apabila ujian datang kepada kita, keadaan kesempitan, kesulitan yang kita hadapi itu akan menambah kita keimanan kepada Allah, ketundukan kepada perintah Allah, dan ketaatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada soalan, adakah selepas membaca Al-Quran kita disunahkan untuk mengucapkan sadaqallah? Tadi kita dah sebutkan bahawa ungkapan sadaqallah adalah ungkapan yang diambil dari Al-Quran dan banyak diamalkan oleh para sahabat, khususnya ketika mereka menyaksikan dalam realiti kehidupan mereka perkara-perkara sebagaimana yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran. Maka ia tidak khusus dibaca selepas membaca Al-Quran, ia boleh kita baca bila-bila masa jika kita melihat perkara yang disebutkan di dalam Al-Quran. Apa yang contohnya Allah sebutkan dalam Al-Quran? Banyak. Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang angin yang bertiup. Maka ketika kita melihat nampak angin yang bertiup kencang dan itu disebutkan dalam Al-Quran, boleh kita sebutkan perkataan tersebut sadaqallah, maha benar Allah. Ketika kita menyaksikan tentang kemenangan yang Allah berikan, pertolongan yang Allah berikan kepada kita, kepada orang-orang yang beriman, ucapkanlah sadaqallah atau sadaqallah wa rasuluh. Benar apa yang disebutkan oleh Allah, apa yang difirmankan oleh Allah, apa yang dijanjikan oleh Allah, apa yang dikatakan oleh Rasulullah. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Itu yang boleh saya kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, dan ini adalah perjumpaan kita terakhir sebelum masuk di dalam bulan Ramadan. Untuk masa di bulan Ramadan saya rasa masa tidak akan bertukar sebab kita bukan pada masa, kelas kita bukan pada masa yang orang akan sibuk memasak, belum lagi masuk waktu asar. So insyaAllah majlis ilmu akan kita sambung pada masa yang sama. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kemudahan kita dalam menyambut bulan suci Ramadan, berikan kesihatan kepada kita, Allah berikan kefahaman yang baik kepada kita, keikhlasan kita dalam beribadah, Allah mudahkan kita dalam melakukan ketaatan, dan Allah Subhanahu wa taala sempurnakan pahala Ramadan untuk kita. Selamat menyambut bulan suci Ramadan. Dan terakhir, ada pengajaran dari apa yang kita sebutkan tadi. Rasulullah adalah contoh ikutan yang terbaik. Rasulullah contoh ikutan yang terbaik bukan saja pada amal ibadah, tapi juga pada sifat, sikap, akhlak dan muamalah baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ujian dari Allah. Orang yang beriman mesti diuji oleh Allah. Jika datang ujian kepada kita, berdoalah kepada Allah agar Allah berikan kepada kita keselamatan. Jika ujian datang kepada kita, kita boleh mengatakan sadaqallah wa rasuluh. Ini perkara yang dah dijanjikan oleh Allah di dalam Al-Quran. Ujian mesti akan datang dan pertolongan, kemudahan dari Allah mesti Allah berikan kepada orang-orang yang beriman. Wallahu ta'ala ala wa alam. Sebelum kita tutup, ada sesiapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ada? Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, puan. Nama saya Marina. Saya nak bertanya berkenaan dengan amalan Rasulullah. Salah satu daripadanya adalah membaca surah Al-Kahfi, adalah sunnah pada setiap hari Jumaat. However, a couple of days ago, saya ada stumble upon video daripada salah seorang ustaz yang saya dah lupa namanya. Tak perlu sebutkan ustaz. Boleh puan terus tanya soalan? Ya, dia mengatakan bahawa tiada authentic hadis yang mengatakan amalan bacaan surah Al-Kahfi itu kita tak, is not pure authentic hadis to support that, mengatakan bahawa kita harus sunnah membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat. Okay, soalannya. So I'm a bit confused. Adakah itu jelas bagi kita? Ada sunnah, ada betul what you call that authentic yang support yang mengatakan kita sunnah membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat ataupun tak? That's my question basically. Okay. Thank you. Untuk
soalan seperti ini, kita ada dua jawaban. Jawaban yang pertama adalah Al-Quran. Al-Quran. Tiada masa-masa khusus untuk kita membacanya. Al-Quran boleh dibaca bila-bila masa. Membaca Al-Quran adalah zikir yang mutlak. Jika kita mahu membaca surah Al-Kahfi setiap hari, itu adalah perkara yang baik. Jika kita mahu membaca surah Al-Baqarah setiap hari, itu adalah amalan yang baik. Maka Rasulullah SAW mempelbagaikan bacaan Al-Quran. Semua surah dalam Al-Quran dibaca oleh Rasulullah SAW. Terpulang kepada kita, terpulang kepada para sahabat, mana yang mudah untuk mereka baca, apa yang telah mereka hafal, apa yang senang untuk mereka amalkan. Tiada satu pun yang dilarang oleh Rasulullah SAW berkaitan dengan Al-Quran. Tiada bacaan Al-Quran yang dilarang pada masa tertentu dan keadaan tertentu. Melainkan orang tengah berada di dalam tandas, haram dia membaca Al-Quran. Tapi dia baca pagi, petang, malam, Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, semua masa adalah masa untuk membaca Al-Quran. Kemudian berkaitan membaca surah Al-Kahfi di malam hari, dia adalah amalan yang berasaskan kepada hadis yang sahih. Jika kita memandang kesahihan hadis, mengikut kepada ulama-ulama terdahulu. Kenapa maksudnya? Karena ulama-ulama generasi akhir, maksudnya adalah ulama-ulama generasi kita, mereka banyak kembali meneliti hadis. Dan mereka akan membuat kesimpulan, ini hadis lemah, ini hadis sahih. Perbandingan antara penilaian mereka dengan penilaian ulama-ulama hidup yang pada generasi awal dahulu, tentu tak dapat dibandingkan orang yang membuat kajian hadis pada masa sekarang selepas 1.500 tahun lebih dari masa Rasulullah SAW, penilaian mereka terhadap hadis tidak sebanding dengan orang yang hidup 200 tahun selepas masa Rasulullah, 100 tahun selepas masa Rasulullah SAW. Maka berkaitan dengan amalan yang berasaskan kepada hadis, lebih tepat jika kita mengikuti apa yang disampaikan oleh ulama-ulama terdahulu tanpa kita merendahkan atau kita tidak menaruh hormat kepada guru-guru kita yang setiap amalan dia akan sebutkan hadisnya tidak sahih. Ia akan ada pada semua amalan karena dia membuat kajian hadis mengikut kepada ilmu hadis yang ada pada zaman moden, di mana jika dia tidak kenal pada perawi hadis yang meriwayatkan hadis tersebut, dia akan mengatakan, ini orang yang tak dikenal. Orang yang tak dikenal adalah orang yang lemah, maka hadis tersebut adalah lemah. Siapa yang tidak kenal dengan orang tersebut? Maksudnya adalah peneliti hadis tersebut tidak kenal dengan orang yang ada di dalam salah silah hadis tersebut. Tapi ulama-ulama generasi awal, mereka lebih mengenal siapa guru-guru mereka yang meriwayatkan hadis tersebut. Artinya, pada generasi awal dahulu, ia adalah hadis yang sahih. Dalam kajian sebahagian dari guru kita, ia adalah hadis yang lemah. Maka tak sempadan perbandingan antara orang sekarang dengan orang terdahulu. Kita akan menggunakan pendekatan ulama sekarang pada perkara-perkara yang memang pada masa dahulu tiada. Contohnya, macam mana kita sholat di bulan. Dulu tak ada ulama yang mengkaji tentang isu itu, maka itu boleh dijadikan isu yang ada perbincangannya di antara para ulama sekarang. Tapi isu-isu yang sudah memang ribuan tahun dah ada dan telah diriwayatkan hadis yang sahih tentang perkara tersebut, maka kajian ulama-ulama sekarang berkaitan dengan isu-isu seperti itu adalah kajian-kajian yang kita hormati tapi bukan menjadi pegangan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Terima kasih Ustaz. Oke, itu yang saya boleh kongsikan tuan-tuan dan puan-puan. Semoga apa yang kita pelajari ada manfaatnya. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Syukran. Jazakumullah khairan.